Jika kita tinggal solat maghrib, kita solat dalam waktu insya', kita niat qada maghrib atau niat jamak takhir? Okey, gini, kita dah pernah sebutkan kalau qada kita nak jamakkan solat kita, okey, kalau kita nak jamakkan solat kita, kita tidak boleh jamakkan solat tersebut tanpa kita niat pada waktu awal. Maknanya, alamak, tertinggal lah maghrib sekarang dah isyak lah, tak apalah jamak, tak boleh. Kau nak jamak, kau mesti ada niat ketika waktu maghrib. Maksudnya waktu maghrib, kau dah plan, aku tak nak solat sekarang, aku nak solat pada waktu isyak dalam keadaan jamak. Whatever is the reason lah, tu reason cerita lain lah. Reason apa kita nak kena jamak kan? Gitu baru boleh. Kalau tertinggal, tak boleh. Tertinggal kena qada. Satu lagi nak ingatkan sebelum kita tutup ni, kita nak sebutkan yang qada solat tak boleh dipilih dengan sengaja. Maksudnya, alamak, susah nak jumpa tempat solat. Solat lah. Alamak, hari ni jadi mak pengantin lah. Leceh lah nak kena gini. Qada je lah. Sorry, qada tak boleh.